Tuh, guys, tuh tadi aku nampak guys tuh. Halo, dengan fly. Foto. Okay, pit stop. We hit the curry pop Gegasi. If Mr. Carlson. Sedap makan garu Gegasi. Kita tes. Pit stop. Pacu. Oh, drop eh. Panggil kau ni, Wak? Buka nombor. Menggigil. Tak ni okey lah, saiz biasa. Tapi tetap dia punya tarik tu, sedap. Yes, dengan rock lembu UL halomo. Kali lain sikit ni. Naik. Yes. Yep. Selamat saya belum buka belam. Buka kisah. Betul? Jangan lupa. Haa, kalau dah tenggelam semua orang tu. Nice. Double. Lagi dia tak kat kau.